Mengulas mengenai pelantikan 6 anggota pasukan petugas khas yang akan menyiasat kes kehilangan aktivis sosial Amri Sheikh Mat dan Pastor Raymond Koh, Perdana Menteri menegaskan kerajaan tidak mampu memuaskan hati semua pihak. Bagaimanapun katanya, sebarang aduan yang dikemukakan akan diteliti untuk penambahbaikan. We cannot please everybody. But some people will be happy, some people will not be happy. I cannot guarantee satisfaction for 100% of the people involved. Do you think that you don't have any issues that the task force can actually do their job? They will look into any complaints made, we will look into and improve. Tambah baik. Beliau melancarkan dasar pembangunan luar bandar di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya. Semalam, Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan pelantikan 6 anggota pasukan itu yang diketuai bekas Hakim Mahkamah Tinggi, Dato' Abdul Rahim Udah.